Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya cuba nak ajak cikgu-cikgu bagaimana kita nak install Google Meet dalam handset kita melalui melalui Google Play. Okey. Bagi yang dah tahu tu tak apalah, yang tak tahu tu boleh tengok langkah-langkah yang saya akan tunjuk ni. Okey. Okey, ni ialah screen handset kita lah. Screen handset kita. Okey, ni ialah screen handset kita. Okey, apa yang perlu kita buat ialah kita kena cari mana Play Store. Okey, ni. Ini ialah Play Store. Okey. Okey, kita klik Play Store. Okey. Kita klik Play Store. Sana. Okey, kita klik Play Store. Okey, dekat search ni, okey dekat search ni, kita type kita type kat sini Google tetap Google Meet Google Meet M-E-E-T. Okay, kita search. Okay, dia keluar yang tu kita install. Kita klik install. Tunggu sampai dia habis. Dia kalau handset cikgu-cikgu penuh dah, dia punya tak ada kosong, dia punya penuh, dia punya memori tu, cikgu kena delete lah mana-mana yang tak guna tu untuk kita install Google Meet. Okay. Google Meet ni 9.2 MB saja, kecil je. Okay, kita tunggu dia install dulu. Okay, tunggu dulu. Okay, dah dia habis. Kita boleh tekan open. Okay, bila dia naik yang ni, cikgu-cikgu klik continue. Okay, lepas tu cikgu-cikgu klik allow. Allow. Okay, kemudian dia akan naik senarai email-email kita yang ada dalam mesej kita. Okay. Kalau tak ada, dia ada yang email personal kita ataupun email Google Classroom. Okay, saya nak minta cikgu masukkan email Google Classroom cikgu-cikgu. Email Google Classroom. Kalau tak ada kat senarai ni, cikgu kena klik dekat add account ni. Okay. Cikgu kena add account ni, kemudian cikgu kena masukkan cikgu punya, okay, cikgu kena masukkan cikgu punya email yang Google Classroom. Okay, cikgu kena masukkan dekat sini email Google Classroom cikgu. Okay, seperti biasa lah. Kemudian cikgu next, kemudian dia akan minta password cikgu, kemudian cikgu next. Okay. Saya dah ada dekat sini email saya, email Google Classroom. Okey, saya klik kat sini saja. Okey. Kemudian kemudian dah dia keluar dekat macam ni. Cikgu masukkan, kalau dah ada meeting code, cikgu masukkan meeting code saja. Okey, meeting code hari ini yang saya buat ialah Meet. Okey, saya tekan join Meet. Join meeting. Okay, join. Join now. Okay. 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 Kan masuk dah lah. Cikgu punya dah join lah. Saya punya syarat apa? Saya punya kelas Google Meet. Okay.
Okey. Okey, macam tu saja nak install Google Meet. Saya harap cikgu dapat buatlah, no. Meeting code ni nanti bila saya dah buat satu kursus, satu kelas, saya akan kongsikan meeting code kepada cikgu-cikgu. Kemudian cikgu hanya tekan meeting code sahaja. Okey. Itu sajalah untuk malam, untuk hari ni. Okey, terima kasih.